TV KPM. Oh, Eko yang David. Ush, ini ada anugerah lagi nih. Oh, wow. Ya, Iman. Cikgu. Kenal tak mereka, Iman? Oh, ini orang yang saya sangat kagumi, cikgu. Di antaranya Nicole and David. Okey, tepat. Azizul Asniawa, cikgu. Ya, betul. Ha. Okey, apakah anugerah ataupun pingat yang pernah diterima oleh beliau? Dalam bidang apa? Dalam bidang nampak basikal, cikgu. Rasanya dia main basikal, cikgu. Betul, dalam bidang sukan. Baik, okay. Cikgu. Dan yang paling saya minat sekali adalah otai kita hujung. Ya, betul. Sudah tentu kita punya tokoh dalam bidang sukan yang dari zaman dulu. Di mana dalam bidang badminton. Dan Aiman, tahu tak apa rahsia kejayaan mereka dalam bidang ekonomi ataupun dalam bidang sukan? Tak tahulah cikgu. Saya rasa mereka ni main je hari-hari kot. Ya, jom kita lihat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman. Pada hari ini kita nak mempelajari mata pelajaran pendidikan moral tingkatan 4. Jadi murid-murid sekalian, anda mesti dah tengokkan tadi tokoh-tokoh yang bersama dengan kita pada hari ini dan kita akan tanyakan, kenapa mereka berjaya? Bagi mengupas topik kita pada hari ini, kita bawakan guru kesayangan kita iaitu Cikgu Maradapu Somunaidu, anak lelaki Mariah. Cikgu, apa khabar cikgu? Hai Aiman, khabar baik. Terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Saya berasa kagum sangat dengan tokoh-tokoh kita pada hari ini dan kita kagum juga dengan cikgu kita. Okey, baik cikgu. Jadi kita tak berdua je hari ini cikgu. Jadi kita bersama dengan murid-murid kita juga. Wow, mungkin cikgu boleh kenalkan murid-murid kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey, hi girls. Okey, yang pertama adalah Shalani. Silakan. Okay. Shalani. Selamat pagi kepada abang dan cikgu Somu. Nama saya Shalini dari SNK Common Green Lane. Okey, yang kedua, Vaishnavi. Selamat pagi cikgu dan abang. Nama saya Vaishnavi. Okey, yang seterusnya adalah Divya. Hai semua, nama saya Divya. Saya dari Sekolah SNK Common Green Lane. Dan yang terakhir, ketua pelajar sekolah saya, Pritika. Okey, silakan. Hai semua, nama saya Pritika. Ni pun akan jadi tokoh juga suatu hari nanti. Ya, betul. Dan keempat pelajar saya ni daripada SMK Convent Pulau Pinang. Wow, jauh known di sana. Yeah. Okey, baik cikgu. Apa yang akan kita ceritakan pada hari ini? Apa yang akan kita belajar pada hari ini cikgu? Okey, hari ini kita akan belajar unit yang kedua iaitu keperibadian mulia hiasan diri. Oh, wow, makna yang cukup mendalam. Jadi apakah standard pembelajaran yang akan kita belajar pada hari ini? Silakan cikgu. Okey, Aiman, kita ada empat standard pelajaran murid-murid. Yang pertama, kita akan melihat, menyenaraikan ciri-ciri individu berkeperibadian mulia. Yang kedua, menyatakan contoh cara mempraktikkan keperibadian mulia kepada diri, keluarga, rakan sebaya, masyarakat dan juga negara. Yang ketiga pula, menguraikan kepentingan mempunyai sifat keperibadian mulia. Dan yang keempat pula, membanding beza keperibadian mulia dengan bukan keperibadian mulia. So ada empat objektif pembelajaran yang kita akan kuasai pada hari ini murid-murid. Baik cikgu, ini sangat penting untuk kehidupan kita cikgu. Nak jadi macam cikgu pun bukan senang tau, kena ada keperibadian mulia. Baik, seterusnya cikgu, boleh kita teruskan lagi? Okey, yang pertama murid-murid, mari kita lihat apakah yang dimaksudkan sebagai keperibadian mulia. Pembentukan modal insan yang berkeperibadian mulia memerlukan pengayatan nilai murni, perkembangan dari segi
penakulan moral, emosi moral dan tindakan moral. Tiga perkara ini. Yang pertama, penakulan moral. Penakulan merujuk kepada pemikiran moral. Yang kedua, emosi moral, perasaan kita apabila kita melakukan sesuatu tindakan bermoral. Dan yang ketiga adalah perlakuan moral, apakah tindak langkah-langkah yang kita lakukan. Tiga perkara ini menjadi asas dalam kita nak menjadi seorang individu yang bermoral. Mm-hmm. Penakulan moral, emosi moral dan perlakuan moral. Mm-hmm. Macam saya cikgu, saya pun teringin juga nak jadi macam tokoh-tokoh ni, dapat anugerah, dapat mengharumkan nama negara. Tapi apa yang perlu saya buat cikgu? Okey, kita akan lihat nanti ya, Aiman. Baik ya cikgu, tapi kita rehat sekejap. Ya. Yeah. Okey, baik. Pada murid-murid mesti nak jadi seperti tokoh-tokoh dekat depan ni kan? Tapi jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini di Dek TV KPM. TV KPM. Didik TV KPM. Tingginya. Tinggi. Cikgu, cikgu tengok atas cikgu. Dah sampai ke bulan dah cikgu. Dah. Wow, hebat betul. Ini di antara tokoh yang kita kagumi cikgu ya. Ya, betul lah. Tapi cikgu, bukan senang-senang nak boleh naik tu, beli tiket boleh naik ke bulan. Bukan senang-senang cikgu ya. Betul. Mungkin cikgu boleh ceritakan apakah di antara rahsia kejayaan beliau. Okey, so apa yang kita lihat tadi murid-murid, beliau adalah angkasawan negara. Dan beliau telah mewakili negara kita ke angkasa lepas. Wow. Dan beliau telah menghadapi dan beliau telah menjalani pelbagai ujian, pelbagai latihan sebelum beliau sampai ke angkasa, ke bulan. Dan telah membawa nama negara ke peringkat antarabangsa. Kita pun kagum dengan dia cikgu kan? Dan bendera negara kita telah dibawa ke bulan. Oh, yo. Dan apakah rahsia? Mari kita menorakai dan kita lihat apakah rahsia setiap kejayaan tokoh-tokoh berikut. Baik cikgu. Okey, yang pertama murid-murid, kalau anda nak menjadi seperti Dato' Dr. Sheikh Muzaffar Syukur, kita perlu memiliki beberapa ciri. Okey. Ataupun seperti tokoh-tokoh yang ada depan dalam bidang sukan, dalam bidang ekonomi ataupun dalam apa sahaja bidang, kita perlu memiliki beberapa ciri. Yang pertama, kita perlu berusaha sungguh-sungguh untuk melakukan kebaikan. Itu perkara yang pertama. Mm-hmm. Perlulah usaha yang berterusan. Sungguh-sungguh? Ya. Okey. Yang kedua pula, kita perlu ikhlas dan jujur dalam tindakan kita. Jangan harapkan balasan. Mm-hmm. Kita akan dapat balasan nanti. Betul, cikgu. Okey, seterusnya pula, murid-murid. Sabar, tenang ketika menghadapi kesukaran dalam kehidupan kita. Mm-hmm. Setiap tokoh yang berjaya dalam kehidupan mereka, bukan terus-terus mereka menang. Sebelum mereka menang, mereka mungkin hadapi kegagalan. Dan mereka jadikan kegagalan itu sebagai satu langkah pertama untuk mereka berjaya. So, sabar, tenang. Don't senang-senang. Don't simply give up. Itu yang penting. Jangan give up. Ya, yeah, jangan give up. Okey, seterusnya pula. Yang keempat, berpegang teguh kepada nilai moral. Sambil-sambil kita berusaha, kita sabar, yang penting kita perlu mengamalkan nilai moral dan juga ajaran agama. Nilai moral dan ajaran agama inilah murid-murid akan menunjukkan jalan ataupun landasan yang baik. Bagi kekuatan. Ya, betul. Apabila kita dah mendalami nilai moral ataupun agama, kita akan kan tahu yang mana baik, yang mana buruk. Okey, seterusnya murid-murid. Bersikap sederhana dalam pemikiran,
pertuturan dan perlakuan. Itu sangat penting, Aiman. Eh? Kita perlu bersikap sederhana dalam pemikiran. Sentiasa berfikiran positif. Yang kedua, kita perlu jaga kita punya pertuturan. Itu sangat penting. Dan perlakuan. Walaupun kita dalam zaman moden ini, kita perlu janganlah over social. Terlalu social sangat. Boleh membawa pada kepada kita. Okey, seterusnya pula, yang terakhir, ciri yang terakhir pula, melakukan sesuatu kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Dan kalau kita lihat, terutamanya tokoh-tokoh sukan, mereka selalu berjuang, sanggup korban tenaga mereka. Kenapa, Aiman? Sebab untuk mengharumkan nama negara, cikgu. Yeah. Mm-hmm. Mereka mengutamakan negara daripada diri mereka. Nampak tak? Melakukan sesuatu kebaikan tanpa mengharapkan balasan. Dan kebanyakan tokoh-tokoh yang berjaya, mereka tidak bersikap selfish ataupun individualistif. Mereka bersikap patriotisma, nak membawa negara ke peringkat antarabangsa. Nampak tak? Betul, cikgu. Okey, so ini adalah antara ciri-ciri yang perlu dimiliki oleh kita untuk menjadi insan berkeperibadian mulia. Okey, cikgu. Merah mubara, semangat wajah. Tiba-tiba nak nyanyi lagu patriotik pula, cikgu. Sebab semangat akan negara kita. Tapi apa ialah, cikgu, kepentingan kita nak kena keperibadian mulia? Okey, tadi murid-murid, cara dia. Kita telah pun lihat kepada ciri-ciri. Seterusnya, apakah kepentingan kita perlu memiliki keperibadian mulia? Mari kita lihat. Yang pertama, kita akan lihat kepentingan kepada diri. Yang kedua, kepada keluarga. Yang ketiga, kepada rakan sebaya. Yang keempat, kepada masyarakat. Dan yang terakhir, kepada negara. Apabila kita menjadi seorang manusia yang mempunyai sifat kepribadian mulia, murid-murid, kita akan memberi kepentingan kepada diri kita, keluarga kita, rakan sebaya, masyarakat, serta negara kita. Okey, yang pertama, untuk diri kita, apakah kepentingannya? Kita dapat menjaga batasan pergaulan. Apabila kita mempunyai peribadi yang berdisiplin, kita akan jaga mulut kita. Yang kedua, kita bersikap pemaaf dan berani mengakui kesalahan. Learn from mistake. Okey, seterusnya pula, kepada keluarga, apabila anda menjadi seorang yang mempunyai sifat kepribadian mulia, murid-murid, mendapat sokongan daripada ibu bapa dalam kehidupan ini yang penting, sebagai seorang pelajar, siapa-siapa sahaja, untuk kita nak berjaya, keluarga memainkan peranan sangat penting. Betul kan? Betul. Keluarga mempunyai peranan penting. Family first. Yeah, okay. Betul. Bersederhana dalam menyambut hari istimewa anggota keluarga penting. Kita perlulah menghargai anggota keluarga. Katakan mana-mana anggota keluarga kita berjaya, kita perlulah memberi token of appreciation ataupun kita perlu memberi penghargaan kepada mereka. Dan itu akan menggalakkan, memberi satu semangat untuk mereka terus berjaya. Kena bagi galakan je, Ya, betul lah. Kalau kita lihat kan di rumah pun, kalau sejak kecil lagi, Aiman pernah dapat tak hadiah daripada ayah pernah awak? Pernah dapat, cikgu. Saya main badminton dulu. Ayah saya belikan kasut badminton, cikgu. Okay, itu salah satu contoh di mana ayah telah memberi semangat untuk Aiman menjadi seorang yang mempunyai kepribadian mulia. Okey, seterusnya pula, kita akan lihat kepada rakan sebaya. Dan kebanyakan murid-murid, anda selalu mengambil habiskan masa yang lama dengan rakan-rakan di sekolah ataupun di luar. Dan apabila anda menjadi seorang yang berkeperibadian mulia, anda akan menegur kesalahan rakan dengan cara yang baik. Sangat penting, jangan selfish. Kalau rakan rapat anda membuat kesalahan, kita kena menegur tapi dengan cara yang betul. Okey, memberi pertolongan dengan ikhlas. Janganlah jadi individualistik ataupun selfish sangat. Perlu tolong kepada rakan-rakan awak yang mungkin mereka lemah dalam pelajaran ataupun mungkin ada masalah emosi dan lain-lain. Kita boleh bantu kepada mereka. So apabila anda membantu, anda akan dipuji dan akan disenangi oleh rakan-rakan. Kawan-kawan semua suka, cikgu. Betul. Macam mana Aiman? Masa Aiman dekat sekolah, Aiman jenis yang selfish ataupun suka berkawan dengan semua orang, Aiman? Saya suka tolong orang, cikgu. Jadi kawan-kawan saya semua berjaya. Saya ni bolehlah sikit-sikit, cikgu. Nampak tak? So, itu salah satu ciri untuk kita nak menjadi seorang pelajar yang berkeperibadian mulia, membantu kepada rakan-rakan. So, bagaimana murid-murid pula? Anda perlu memberi pertolongan kepada rakan sebaya di sekolah. Baru mereka akan suka anda.
Okey, seterusnya pula kepada masyarakat, apabila kita mempunyai kepribadian mulia, terutamanya dalam musim pandemik ini dengan musim banjir dan pelbagai isu-isu, kita perlulah membantu kepada mangsa bencana. Dan di sini saya nak sentuh murid-murid, hal ini memang kita dapat lihat dengan jelas di negara kita. Hampir kebanyakan penduduk negara kita, mereka mempunyai sifat kepribadian mulia. Tolong menolong. Terutamanya apabila kita berdepan dengan isu banjir di Kuala Lumpur dan di negeri Pahang baru-baru ini. Ramai rakyat Malaysia turun bantu kepada mereka. Nampak tak sifat kepribadian mulia? Ada bawa mop, cikgu. Betul. Nah, itu antara contohnya membantu bangsa bencana. Yang kedua, melibatkan diri dalam aktiviti sukarela. Program kemasyarakatan memang selalu kita akan buat. Okey, seterusnya pula kepada negara yang terakhir, apabila kita menjadi manusia yang mempunyai sifat kepribadian mulia, murid-murid, kita akan mengelakkan daripada melakukan penularan fitnah tentang negara. Kalau tidak pasti, jangan kongsi. Okay. Jangan melakukan perkara-perkara yang boleh menjatuhkan nama negara di pesada dunia. Okey, orang yang mempunyai sifat kepribadian mulia, mereka tak akan buat. Mereka selalu mempunyai nilai patriotisme, murid-murid. Cinta akan negara. Seterusnya pula yang terakhir, mengharumkan nama negara dalam pelbagai bidang seperti mana yang telah dilakukan oleh tokoh-tokoh kita. Di mana tokoh dalam bidang sukan, dalam bidang ekonomi ataupun dalam bidang politik. Kita ada ramai tokoh dalam pelbagai bidang yang telah pun membawa nama negara di pesada dunia. Now, satu dunia tahu Nicole and David. Beliau merupakan ikon international sports icon 2022. Wow. Dan di sini saya nak berkongsi tentang Nicole and David. Beliau merupakan bekas pelajar daripada SMK Convent Green Lane. Wow. Dan kejayaan beliau di peringkat antarabangsa bermula daripada sekolah saya, SMK Convent Green Lane. Ui, patutlah murid-murid kita kat belakang ni hebat-hebat juga. Macam Nicole and David lah tu. Dan okay, saya pernah tanya kepada guru-guru yang pernah ajar kepada Nicole and David. Dan mereka pernah kata beliau merupakan seorang pelajar yang rajin. Okay. Tidak pernah putus asa. Selalu suka bantu kepada rakan-rakan. Cikgu-cikgu, nampak tak? Sifat kepribadian mulia yang ada pada dia di sejak di bangku sekolah itu telah membawa ke peringkat antarabangsa dan dia telah dianugerahkan International Sports Icon 2022. Jadi balik sekolah ke cikgu? Jadi balik ke sekolah ke? Pernah dia balik ke sekolah dan pernah memberi sumbangan kepada SMK Convent. Jadi kita pun nak jadi macam beliau lah cikgu. Jadi apa pentingnya kita ada kepribadian mulia ni cikgu? Nampak tak? So di sini murid-murid sangat penting sifat kepribadian mulia untuk kita nak menjadi seorang yang berjaya dalam kehidupan. Seterusnya pula kita akan masuk kepada standard pembelajaran yang ketiga, iaitu kita sentiasa, kepentingan yang seterusnya, sentiasa melakukan perkara yang positif. Yang kedua, apabila kita mempunyai kepribadian mulia, kita akan disenangi oleh ramai orang, kita akan disuka oleh ramai orang. Cikgu suka, kawan-kawan suka, orang luar pun suka. Mereka akan jadikan kita sebagai role model. Role model. Okey, seterusnya pula ataupun suri teladan suri kepada teladan orang lain. Seterusnya, memberikan ketenangan kepada jiwa. Apabila awak mempunyai, murid-murid mempunyai sifat-sifat kepribadian mulia, kita akan tenang hidup kita. Tak ada keruk kening je, ya? Tenang hidup kita. Okey, kalau kita tak terlibat dengan masalah sosial, tenang hidup kita. Tak perlu takut dengan polis. Betul? Tak perlu takut dengan undang-undang. Sebab kita mempunyai sifat-sifat kepribadian mulia. Okey, so memang ada kaitan. Seterusnya pula, kita akan kaitkan, kita akan dihormati dan dipandang mulia oleh orang lain, murid-murid. Ini penting. Contohnya seperti tokoh-tokoh yang ada di depan kita. Mereka dipandang tinggi, dihormati oleh semua orang, bukan saja dalam negara, di peringkat antarabangsa juga. Kucing pun sayang, cikgu. Yang ini pula, di sini pula, gambar ini pula, apa kaitan, cikgu? Dia mempunyai sikap menyayangi haiwan. Memberi makanan kepada haiwan merupakan salah satu ciri kepribadian mulia, di mana kita sayang bukan sesama manusia. Kasih sayang itu terhadap haiwan, terhadap tumbuh-tumbuhan, diikuti dengan manusia. Okey. Okey, seterusnya pula,
menjadi suri teladan kepada orang lain. Sebab itulah cikgu telah membawa banyak sangat gambar-gambar tokoh di sini supaya mereka akan jadi suri teladan kepada semua orang. Dan yang terakhir pula, mencapai matlamat hidup yang diingini. Dan di sini apa yang kita dapat lihat, setiap tokoh yang berjaya dalam kehidupan, yang dia punya cita-cita tu, impian itu dah mula di sejak sekolah lagi. Oh, daripada sekolah lagi? Ya, apabila mereka mula berusaha dan sampailah mereka menjadi seorang yang terkenal di peringkat dalam negara ataupun di luar negara. So, di sini murid-murid, apa yang penting kalau kita berjaya dalam kehidupan, kita akan dihormati, disenangi, dipandang tinggi oleh semua orang. Itulah antara kepentingan. Kita perlu mempunyai sifat kepribadian mulia. Okey. Dan akhir sekali pula, kita akan lihat apakah perbandingan tingkah laku kepribadian mulia dan juga tingkah laku bukan kepribadian mulia. Kita perlu tahu. Okey, yang pertama, sanggup menghadapi cabaran. Mana-mana individu yang mempunyai sikap kepribadian mulia, murid-murid, mereka sanggup menghadapi cabaran dalam kehidupan mereka. Contohnya, dalam bidang ekonomi, kalau kita lihat, ada banyak tokoh yang terkenal di peringkat antarabangsa. Dan setiap tokoh-tokoh ini, mereka sanggup menghadapi cabaran. Terutamanya dalam bidang ekonomi. Okey, yang kedua pula, kalau orang yang bukan kepribadian mulia, mereka mudah berputus asa. Simply give up. Jangan murid-murid, jangan beranggapan bahawa kegagalan itu terus akan jadi kekal. Boleh berubah. So di sini kita perlulah sanggup menghadapi cabaran. Contoh air mana di sini, negara kita Malaysia. Walaupun kita merupakan negara yang yang jauh tertinggal berbanding dengan negara-negara Eropah, tapi kita tak pernah mengaku kalah. Betul? Kita ada bangunan tertinggi. Kita ada kereta sendiri. Kita merupakan negara yang terkenal di peringkat antarabangsa. Walaupun kita merupakan negara perang dunia yang ketiga. Nampak tak di situ? Kita tak pernah mengaku kalah. Tapi cikgu, kalau kita pergi keluar negara cikgu, kita sangat dikenali dengan kepribadian mulia cikgu. Nampak tak? Memang rakyat Malaysia dipuji sebab kita sangat, sangat apa? Mempunyai nilai moral, agama. Itu yang menjadikan orang suka kita. Okey, dan yang ketiga pula, kita perlulah, yang kedua, sentiasa bersyukur. Penting sangat bersyukur kepada apa yang kita ada. Contohnya, kita lahir di Malaysia, kita perlu bersyukur negara kita selalu aman dan damai, bukan seperti negara yang ada peperangan. Okey, seterusnya pula, ada pula, kalau anda tidak berkepribadian mulia, berkhianat dan bersangka buruk terhadap negara, melakukan pemberontakan. Okey, dan yang ketiga pula, berjimat cermat dalam perbelanjaan. Boleh kaitkan, katakan anda nak berjaya dalam bidang ekonomi, mesti kena berjimat cermat. Kalau tak, kalau kita bersikap boros, kita akan jadi muflis, dipandang hina. Nampak tak? So ada kaitan, dan orang yang bukan kepribadian mulia, mereka tamak dan mereka akan jadi boros. Okey, so ini antara yang ketiga perbandingan kita akan ikut. Yang terakhir pula, bekerjasama dan saling menolong antara satu sama lain. Individu kepribadian mulia suka tolong kepada orang lain, dan bukan kepribadian mulia pula mementingkan diri sendiri. Selfish. Selfish. Don't be selfish. No, no, no. Okey, murid-murid, dan seterusnya, mereka bersikap amanah. Yang ini pula tidak jujur. Dan yang terakhir pula, mereka sederhana dalam pertuturan dan juga perlakuan. Mereka tak akan terlibat dalam mana-mana masalah sosial yang boleh menjejaskan maruah diri, maruah keluarga ataupun maruah negara. Maknanya cikgu, buat baik, semua orang suka. Yeah, betul cikgu? Betul. Tepat sekali. Baik, dan selepas ini kita akan banyak lagi, kita akan bincangkan tentang topik kita berkaitan dengan kepribadian mulia ni. Tapi kita berehat seketika cikgu. Yeah. Dan murid-murid, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Didik TV KPM.
Budi bahasa budaya kita. Oh, betul cikgu. Budi bahasa ni adalah budaya kita. So kalau kita nak menjadi seorang manusia yang mempunyai kepribadian mulia, budi bahasa itu penting. Okey, baik cikgu. Nampak murid-murid kita dah tersenyum dah ni kan. Agak-agak mereka ni di antara pelajar-pelajar yang kepribadian mulia ni cikgu. Yeah, jadi betul. Apa kata cikgu kita nak test mereka? Okey, kali ini pula dalam slot ini murid-murid kita akan menguji minda anda. Baik. Cikgu telah mengajar tentang contoh, ciri, kepentingan dan perbandingan di antara kepribadian mulia dengan bukan kepribadian mulia. Mari kita lihat sejauh manakah anda faham apa yang cikgu ajar. Okey, yang pertama, cikgu telah membawa satu situasi. Maklumat berikut berkaitan kes pembuangan bayi di Malaysia. Dari tahun 2015 hingga 2018, sebanyak 577 kes. Januari hingga Mei 2019, 65 kes. Dan jumlah tertinggi ini dicatatkan di negeri Johor, Selangor dan Kuala Lumpur, terutamanya bandar-bandar besar. Diikuti dengan lokasinya kawasan perumahan, tandas dan tempat pembuangan sampah. Okey. Sumber ini adalah daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat. Dan apa kaitan situasi yang cikgu bawa dengan tajuk kita? Mari kita lihat apa kaitan. Okey, yang pertama, kalau kita lihat dah, murid-murid nampak tak situasi yang cikgu bawa? Jelas ah? Okey, siapa boleh kaitkan apa kaitan situasi kita dengan pembelajaran kita? Okey, cikgu nak panggil Pratika. Okey. Okey. Kes pembuangan bayi ini adalah sesuatu perlakuan yang yang individu yang tidak mempunyai perasaan simpati atau tidak menghargai nyawa, yang merupakan sebuah tindakan tidak berkepribadian mulia. Nampak tak? Ada kaitan. So individu yang tidak mempunyai kepribadian mulia adalah individu yang boleh melibatkan diri dalam gejala yang boleh menjejaskan nama diri, keluarga dan juga negara. Dan pembuangan bayi merupakan salah satu isu yang popular. Dan di sini cikgu nak bawa satu statistik murid-murid ha? Kajian telah menunjukkan bahawa 8% daripada bayi yang dibuang kes ini adalah golongan remaja bawah 18 tahun. Bawah 18 tahun? Nampak tak? Bawah 18 tahun, 8% daripada jumlah keseluruhan ini. Banyak satu dia. Perkara yang menyedihkan. Remaja kita tidak ada kepribadian mulia. Terutamanya 8% remaja yang terlibat dengan kes pembuangan bayi ini, yang bawah 18 tahun ini, mereka tidak ada sikap kepribadian mulia. Itulah punca kepada kes pembuangan bayi. Okey, mari kita lihat soalan yang pertama. Okey, murid-murid di luar sana pun, jelaskan perasaan anda apabila menelitikan maklumat di atas. Berikan alasan anda. Sudahkah anda bersedia, murid-murid? Okey, yang pertama, sebelum saya tanya kepada murid-murid, okey, Aiman, apakah perasaan cikgu Aiman tadi apabila tengok tentang kes pembuangan bayi ini? Saya rasa geram, cikgu. Okey, Aiman kata geram. Okey. Sebab, cikgu, orang nak dapat anak bukan main susah lagi. Ini bila dapat anak, dibuang merata-rata pula, cikgu. Kalau Aiman ambil subjek moral, dapat berapa markah? Dapat 2 markah. Okey, thank you, bagus, cikgu. Okey, mari kita tanya pelajar, murid-murid saya pula. Okey, yang pertama, Divya. Okey, apakah perasaan awak, Divya? Okey, dijemput Divya. Saya merasa sedih kerana individu yang membuang bayi tidak menghargai nyawa. Okey, bagus. Berasa sedih dan diikuti dengan alasan. Okey, jawapan yang seterusnya pula, cikgu minta daripada Waishnawi. Okey, Waishnawi pula, apakah perasaan Waishnawi apabila dapat tahu 8% ni adalah golongan remaja yang bawah 18 tahun? Saya rasa sangat kecewa kerana bayi tidak membuat sesuatu kesalahan untuk dibuang. Okey, tepat juga jawapan Waisnawi. Dia telah berkongsi perasaannya kecewa kerana bayi yang baru lahirkan itu tidak berdosa. Okey, dan yang terakhir, cikgu jemput Shalani. Okey, Shalani pula, apa keperasaan Shalani? Dan kenapa? Apa alasan Shalani? Pada pendapat saya, saya rasa sedih terhadap situasi itu kerana bayi itu merupakan satu hidup yang baru kat dunia ini. So
individu yang membuang bayi tersebut tidak simpati terhadap bayi itu dan tidak menghargai nyawa. Okey, tepat. So, apabila kita lihat kepada keempat jawapan yang telah diterima daripada Aiman, diikuti dengan tiga orang murid, semuanya adalah tepat. So, bagaimana pula murid-murid yang berada di rumah? Apakah perasaan anda dan apakah alasan? Dan di sini, apabila soalan itu tanya kepada perasaan, perlu diikuti dengan alasan. Okay. Baru anda layak dapat markah penuh. Okey, seterusnya pula, mari kita lihat jawapan cikgu pula. Saya berasa sedih kerana individu yang membuang bayi tidak menghargai nyawa. Okey. Walaupun jawapan ini ringkas tapi padat dan dapat markah penuh. Dia kena ada jawapan dan juga keterangan alasan. Yeah. Okey, murid-murid, seterusnya, mari kita lihat soalan yang kedua. Nyatakan punca berlakunya kes pembuangan bayi. Okey, apakah punca berlakunya kes pembuangan bayi? Okey, murid-murid, sudahkah anda bersedia? Okey, yang pertama, pretika. Apakah punca pretika? Kebanyakan, especially remaja, mereka terpengaruhi daripada sekeliling mereka. So, seperti contoh rakan sebaya yang mempengaruhi mereka, kata yang buang bayi itu jangan simpan. So, dibuang lah. Okey, tepat jawapan pretika. Bagus. Pengaruh rakan sebaya. Dan mereka, rakan sebaya ini, Aiman, mereka mempunyai peranan yang besar dalam kehidupan kita. Oh, kawan-kawan kita ni, ya? Betul. Sebab kita selalu orang kata, awak dekat sekolah, cikgu tak ajar. Sebenarnya dekat sekolah pun, pelajar itu, murid itu, dia meluangkan masa yang lebih banyak bersama dengan rakan sebaya. Dari pukul 7.30 pagi sampai pukul 2. Kalau ada aktiviti kurikulum, sampai pukul 4. Lama sangat. Dengan ahli keluarga pun tak ramai. Lepas tu ada yang pergi pusat tuition. Ada yang buat kelas online. Memang tak ada masa dengan ibu bapa. Dan cikgu pula, dia akan masuk kelas dalam 1 jam ataupun 2 jam saja. So, rakan sebaya memainkan peranan yang sangat penting. Dan murid-murid, pilihlah rakan sebaya yang membantu anda. Rakan sebaya yang mempunyai kepribadian mulia. Di sini, pemilihan rakan sebaya sangat penting. Dan ibu bapa juga perlu mengambil tahu siapakah rakan mereka, kawan-kawan mereka. Kena pantau, cikgu. Ya, yeah, pantau. Okey, Aiman, bagaimana pula? Ibu bapa Aiman kenal tak rakan-rakan awak ataupun kawan-kawan Aiman? Oh, dia kenal, cikgu. Dan dia tahu dekat mana saya pergi. Ha, waktu kecil-kecil saya suka main bola, dia tahu saya ada kat padang tu, cikgu. Nampak tak? Penting. Sebab ibu akan tahu mengawasi gerak-geri anak. Sangat penting. Supaya kita tidak menjadi manusia yang tidak kepribadian. Ya. Okey. Okey, seterusnya pula. Jawapan cikgu. Yang pertama, kurang didikan agama. Selain daripada jawapan pretika dan jawapan cikgu, saya jemput Shalani. Okey, apakah punca yang seterusnya, Shalani, yang menyebabkan kes pembuangan bayi? Pergaulan bebas tanpa batasan antara remaja. Ya, yeah, betul juga. Pergaulan bebas. Dalam zaman moden ini, kita ingat bersosial itu satu yang penting. Sebenarnya dengan batasan, sikap kesederhanaan dalam kita punya pergaulan sangat penting. Okay, dan that's why kalau kita lihat, ibu bapa kita, dia sangat akan lihat kepada anak apa yang dia buat, apa yang sedang buat, supaya kita tidak terjemus ke dalam gejala sosial. Okay, seterusnya pula, bagaimana Divya, apakah jawapan Divya, punca berlakunya kes pembuangan bayi Divya? Sebab tiada sokongan daripada ibu bapa dan kurang didikan. Okey, mungkin juga apabila mereka kekurangan kasih sayang daripada anggota keluarga dan boleh menyebabkan mereka ikut kepada pasangan dan juga ada juga kes pembuangan bayi. Kalau kita kaitkan dalam kalangan murid, mungkin mereka ada masalah emosi dan lain-lain yang menyebabkan mereka membuang bayi. Dan akhir sekali pula jawapan daripada Vaishnavi. Apakah punca berlakunya kes ini, Vaishnavi? Mungkin mempunyai keboleh sefahaman daripada segi keluarga dan rakan-rakan. Okey, mungkin yang dah berkahwin. Yang ini pula bagi situasi yang dah berkahwin, mereka tidak dapat sokongan daripada anggota keluarga. Oh, tak ada sokongan juga? Sokongan. Ataupun pergaduhan di antara suami isteri boleh menyebabkan mereka membuang bayi. Mungkin masalah kewangan menyebabkan mereka tak mampu jaga bayi itu dan mereka membuang. Okey, dan mari kita lihat jawapan daripada cikgu, murid-murid. Yang pertama, kurang didikan agama dan moral.
Dan tadi kan cikgu dah awal-awal dah beritahu, salah satu ciri untuk menjadi individu yang bermoral adalah, individu kepribadian mulia adalah, perlu ada agama diikuti dengan moral. Okey, yang kedua pula, pergaulan bebas. Dan yang ketiga, pengaruh rakan sebaya. Dan tanya kepada keempat orang murid yang telah pun memberi jawapan yang betul. Di mana jawapan yang telah diterima daripada murid-murid adalah betul. Bagaimana pula murid-murid yang berada dalam di rumah, pastikan anda tahu apakah punca berlakunya kes pembuangan bayi. Berapa markah ni cikgu? Okey, dia boleh dapat 3 markah. 3 markah. 3 poin, 3 markah. Setiap satu isi yang telah diberi akan dapat 1 markah murid-murid. Seterusnya pula, mari kita lihat soalan yang ketiga. Uraikan sikap kepribadian mulia yang perlu diamalkan oleh individu yang terlibat dalam kes pembuangan bayi. Okey, uraikan sikap kepribadian mulia yang perlu ada, yang perlu diamalkan oleh individu yang terlibat dengan kes pembuangan bayi. Jelas tak murid soalan ini ya? Apakah sikap yang perlu ada pada individu yang membuang bayi? Okey, sudahkah anda bersedia murid-murid? Okey, jawapan yang pertama, cikgu daripada Shalani. Ya, yeah, Shalani, apakah sikap yang perlu ada pada individu yang buang bayi itu? Individu tersebut perlulah bersikap berfikiran matang. Ya, yeah, betul. Tepat jawapan, Shalani, perlu berfikiran matang. Dan dia kena tahu apabila berfikir, perlu tahu, sedar kesan yang berlaku kalau dia buang bayi. Oh. Apa kesan agak-agaknya? Apa kalau dia yang akan jadi, cikgu? Ya, dia kena fikir. Dia dah memalukan keluarga. Keluarga. Hmm. Yang kedua, akan diambil tindakan undang-undang. Ditangkap, dipenjarakan. Tak naklah, cikgu. Ha, nampak tak? Di sini sangat-sangat penting. Okey, selain itu, jawapan daripada Pritika. Ya, Pritika, dipersilakan. Apakah sikap yang perlu ada? Mereka perlu berpegang kepada nilai moral. Contohnya, sebelum membuat sesuatu, mereka perlu reflect balik adakah perbuatan ini sesuatu yang mendorong sikap moral ataupun sesuatu yang bukan tindakan berkepribadian. Jawapan yang mantap daripada Kritika. Ya, betul. So, di sini yang kedua adalah agama memainkan peranan penting. Moral memainkan peranan penting. Mereka perlu berpegang kepada moral dan agama. Seterusnya pula, jawapan daripada Divya. Okey, bagaimana pula Divya? Apa tindakan? Kita perlu bersikap adil dalam sesuatu perlakuan. Okey, kita perlulah bersikap adil apabila kita melakukan sesuatu. Okey, tepat eh? Okey, mari kita lihat jawapan daripada cikgu. Berpegang teguh pada nilai moral dan agama ataupun civic. Sangat penting eh, murid-murid. Yang kedua pula, bersikap sederhana dalam perlakuan. Jangan over social. Perlu mengawal tingkah laku kita. Itu sangat penting. Dan yang ketiga pula, sentiasa berfikiran matang. Berfikiran positif. Kita perlu mengambil kira apakah kesan kalau kita melakukan perkara tersebut. Itu yang sangat penting. Dan ramai yang menjadi masalahnya di sini, mereka tidak berfikiran matang. Oh, maknanya nak berkawan boleh cikgu eh? Ya, pengaruh kawan. Pengaruh kawan akan mempengaruhi untuk kita melakukan sesuatu yang baik ataupun yang tak betul. Kena cari kawan yang baik lah cikgu kan? Ya, itu yang sangat penting. Okay. Pemilihan rakan. Okey, dan akhir sekali, sebagai seorang murid, apakah kepentingan sikap kepribadian mulia dalam kehidupan harian anda? Murid-murid di luar, apa kepentingan? Apa yang akan jadi kalau kita mempunyai sikap kepribadian mulia dalam kehidupan harian? Di sini ya, murid-murid. Ya, jawapan yang murid beri itu perlu rujuk kepada sebagai seorang murid. Dalam konteks murid, awak perlu letakkan diri awak di tempat sebagai seorang murid sekolah. Okey, siapa boleh jawab? Okey, cikgu Vaishnavi. Kita sebagai murid, kita dapat mempunyai masa depan yang sangat cerah. Okey, betul, tepat sekali jawapan Vaishnavi. Masa depan yang cerah apabila kita mempunyai kepribadian mulia. Seperti tokoh-tokoh kita di depan, mereka mempunyai masa depan yang cerah. Okey, seterusnya pula jawapan daripada Divya. Menjadi teladan yang baik kepada masyarakat kita
atau pelajar sekolah. Ya, kita akan jadi suri teladan kepada rakan-rakan kita. Rakan-rakan kita akan senangi kita, suka kita. Saya nak kawan dengan dia, cikgu. Ha, itu. Pernah tak dekat sekolah, Aiman ada kawan-kawan macam tu? Ada, mereka cikgu. Mereka nak sangat kawan dengan awak. Wih, nak sangat. Ramai orang nak kawan dengan saya lah, cikgu. Nampak tak? Itu sebab saya ni baik kat sekolah. Mungkin disenangi oleh kawan-kawan. Ataupun Aiman seorang yang peramah. Ha, sebab kalau saya kat sekolah, saya akan suka bawa gula-gula, cikgu. Ha, jadi kawan-kawan tak? Itu salah satu contoh apa? Sikap kepribadian mulia. Suka tolong kepada berkongsi. Ha, okey, bagus. Nampak tak? Okey, boleh ambil daripada contohnya, daripada Abang Aiman. Nanti bawa gula-gula. Okey, seterusnya pula. Cikgu jemput Syalani. Okey, Syalani pula. Apa kepentingan anda menjadi sebagai seorang pelajar mempunyai kepribadian mulia, Syalani? Kita akan jadi satu contoh, satu insan kepada orang lain, kepada keluarga kita. Bagus. Suri teladan kepada anggota keluarga kita. Di sini apabila Ana tu, kalau Ana sulunglah, peranan besar, Aiman. Dan murid-murid keluar yang mana Ana sulung, peranan anda sangat-sangat penting dalam keluarga. Di mana adik-beradik akan ikut jejak langkah Ana sulung. Kena jadi baiklah kepada adik-adik dia, kan? So, mana-mana murid di luar, anda sulung, peranan anda besar. Dan anda akan jadi suri teladan, role model kepada adik-beradik kita dalam keluarga. Maksudnya kalau kakak sulung berjaya, adik-adik pun insyaAllah berjaya. Ya, betul. Dia pun nak pergi ke universiti. Okey, dan mari kita lihat murid-murid jawapan daripada pihak cikgu. Yang pertama, menjadi suri teladan kepada murid lain. Okey, yang kedua, disenangi oleh guru dan rakan sekelas. Seperti mana Aiman bercakap, Aiman disenangi oleh rakan-rakan. Dan cikgu pun suka. Okey, seterusnya pula. Ha, itu antara dua jawapan daripada cikgu. Okey, murid-murid, saya harap sangat, cikgu harap sangat anda faham tentang kes pembuangan bayi. Bagaimana cikgu kaitkan kes pembuangan bayi dengan kepribadian mulia. Selain daripada kes pembuangan bayi, apa saja isu sosial kita boleh kaitkan di bawah kepribadian mulia? Mana-mana individu yang tidak mempunyai sifat-sifat kepribadian mulia, mereka ada peluang yang sangat tinggi untuk melibatkan diri dalam masalah sosial, terutamanya yang melibatkan murid-murid sekolah. So di sini penting sifat kepribadian mulia, mendalami agama, rajin berusaha, sabar. Nah, itu antara contoh-contoh ciri-ciri kepribadian mulia yang perlu ada pada setiap murid agar kita menjadi seorang role model ataupun suri teladan kepada pelajar lain. Okey, baik cikgu. Mungkin cikgu boleh bagi tahu kepada murid-murid kita apakah nilai yang perlu diterapkan pada diri seorang murid untuk jadi seorang yang berakhlak mulia ataupun berkepribadian mulia, cikgu. Okey, sebelum cikgu pergi kepada bahagian nilai pula, cikgu akan tanya kepada murid-murid saya. Okey, murid-murid, apakah nilai yang anda dapat terapkan daripada tajuk kepribadian mulia ini? Aha. Yang pertama, Pritika. Kejujuran. Ya, sifat jujur. Sifat amanah sangat-sangat penting. Nilai kejujuran diikuti dengan sifat amanah. Okey, bagus. Contohnya, tidak mengambil rasuah. Tidak menipu. Bagus, Pritika. Okey, tepat jawapan Pritika. Okey, seterusnya pula, Divya. Apakah nilai yang dapat diterapkan? Nilai keberanian. Nilai keberanian. Berani kerana benar. Berani dengan tidak membuta tuli. Ha, itu antara contoh. Kita berani untuk mempertahankan sesuatu yang tepat, benar. Berani tepat. Macam berani macam cikgu lah. Berharapan dengan semua murid-murid di Malaysia ni, kan? Okey, okay. Yang ketiga pula, Syalani. Apakah nilai yang kita boleh terapkan melalui situasi ini, Syalani? Harga diri. Harga diri sangat-sangat penting, eh? Nilai harga diri memainkan peranan penting apabila kita respect ourselves, value ourselves, kita akan tidak akan terlibat dengan gejala sosial. Sebab kita mementingkan harga diri kita. Harga diri yang itu mahal juga, eh? Ya, betul. Dan yang terakhir pula, Vaishnavi, apakah nilai yang kita boleh kaitkan dengan situasi kepribadian mulia, Vaishnavi? Ya, ulang jawapan awal, Vaishnavi. Nilai bertanggungjawab. Dan akhir sekali, nilai bertanggungjawab. Tanggungjawab terhadap diri kita, keluarga kita, masyarakat serta negara. So di sini murid-murid, apa yang cikgu boleh kaitkan, sifat kepribadian mulia ini bukan saja untuk diri kita. Ia merupakan satu aspek yang penting untuk keluarga,
masyarakat dan negara. Dia merupakan, dia ada kesinambungan. Apabila kita menjadi seorang manusia yang mempunyai kepribadian mulia, dari diri kita ke anggota keluarga, ke masyarakat, sampailah dia akan membawa ke peringkat negara. Barulah kita boleh jadi seperti tokoh di hadapan ni, cikgu. Betul, tepat dan sekali. Kita tengok di hadapan saya ni, cikgu, ada pingat lah, cikgu. Dan di sebelah cikgu pun ada pingat. Mungkin cikgu boleh ceritakan sikit apa pingat yang ada di sebelah cikgu. Untuk pengetahuan murid-murid dan juga untuk interhimaiman, ini merupakan salah satu replika iaitu Nobel Prize, pingat Nobel. Apa itu Nobel Prize? Tahu tak murid-murid? Pernah dengar tak? Apa itu Nobel Prize? Apa tu cikgu? Okey, Nobel Prize merupakan sebuah ataupun satu anugerah ataupun satu pingat yang memang di peringkat antarabangsa akan diberi kepada beberapa bidang. Antaranya yang pertama akan didombatkan kepada individu yang mencapai sesuatu dalam bidang perubatan, biologi, kimia, diikuti dengan bidang sastra dan juga dalam bidang seni. Mana-mana individu yang berjaya dalam bidang-bidang ini, mereka akan didombatkan dengan anugerah Nobel Prize. Dan setakat ini Nobel Prize ini telah diperkenalkan pada tahun 1901. Ya. Sejak diperkenalkan Nobel Prize ini, murid-murid, sebanyak 962 individu telah diberi anugerah ini. Dan bukan senang nak dapat satu anugerah di peringkat antarabangsa. Ada ke rakyat kita dapat juga? Ya, ada. Nanti kita akan lihat dalam tahukah anda siapakah rakyat Malaysia yang telah pernah menerima anugerah antarabangsa. Dan murid-murid, anugerah antarabangsa ini pernah diterima oleh salah seorang, satu-satunya rakyat Malaysia. Dan beliau telah membawa nama negara ke peringkat antarabangsa. Dan kalau kita kaji balik tentang diri mereka, mereka antaranya individu yang mempunyai kepribadian mulia. Baik, kita nak tahu siapakah orang dia, tapi kita berehat seketika, cikgu. Ya, boleh. Murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Dek TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Baik, cikgu, murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini ni baik-baik ke, cikgu? Ya, mereka adalah antara murid-murid dan tokoh pelajar. Wow, tokoh pelajar. Di sekolah pelajar? Saya contohnya seperti mana dari awal saya telah pun beritahu, Pritika merupakan ketua murid sekolah saya. Oh, yang ketua mana satu cuba senyum sikit. Ya, Pritika. Okey, memandangkan Pritika merupakan seorang tokoh pelajar dari SMK Konwen Greenland, cikgu jemput. Apakah rumusan yang kita dapat buat melalui sesi pembelajaran kita pada hari ini? Pritika, dipersilakan. Alright, so untuk menjadi seorang pelajar ataupun seorang insan yang berkepribadian mulia ataupun yang berjaya, kita haruslah tidak putus asa, selalu rajin, kerja dengan bersungguh-sungguh, tidak mendengar apa yang orang lain cakap. Kita kena ikut fikiran matang kita sendiri. Oh. Okey, tepat sekali. Dengan kata pernah dapat anugerah internasional, cikgu, eh? Ya, yeah, dan wow, beliau juga merupakan seorang wakil Malaysia yang telah pun membawa nama negara ke peringkat antarabangsa International Kindness Week. Huyo, bukan salah-salah, okey? So, nampak tak? Kalau kita tengok balik, kepribadian mulia yang dimiliki oleh Pritika, beliau sangat rajin. Suka membantu kepada cikgu. Oh, itu antara contoh di mana sifat itu dah tersemai dari sekolah lagi. Oh, okey, cikgu. Jadi saya nak tolong padam bapa hitam lah, cikgu. Itu merupakan salah satu contoh. Okay. Contoh sifat kepribadian mulia, membantu kepada guru. Akan bermula di sekolah, nanti apabila kita besar, dah keluar habis belajar, kita akan aplikasikan dalam kehidupan harian. Baik. Okey, seterusnya pula, cikgu jemput Vaishnavi. Okey, apakah rumusan yang Vaishnavi dapat buat daripada sesi pembelajaran kita pada hari ini, Vaishnavi? Saya dapat menambahkan pelbagai ilmu pengetahuan tentang nilai-nilai murni yang perlu diamalkan oleh murid-murid dan telah mengetahui keburukan dan kebaikan pengaruh rakan sebaya. Ya, itu saja, cikgu. Okey, bagus. Okey, Vaishnavi dapat peranan tentang rakan sebaya. Rakan sebaya inilah yang akan membantu kita, murid-murid, untuk kita menjadi seorang yang baik dan seorang yang tidak bermoral. So, pilihlah rakan sebaya yang
baik. Maknanya ini sangat penting. Rumusan daripada murid cikgu. Mungkin nak apa rumusan daripada cikgu tentang topik hari ini? Rumusan yang cikgu akan buat untuk keseluruhan tajuk kita pada hari ini. Yang pertama, keperibadian mulia merupakan sifat-sifat terpuji yang dimiliki oleh seseorang individu. Sifat-sifat terpuji. Antara sifat-sifat terpuji seperti mana yang cikgu letak di depan? Bersungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Rajin. Mereka ikhlas. Mereka mengamalkan moral dalam kehidupan mereka. Okay. Mengutamakan agama. Diikuti mereka juga seorang yang jujur. Ini antara sifat-sifat ataupun ciri-ciri yang terpuji yang akan membawa kita ke pesada dunia ataupun kita akan dikagumi, akan dihormati oleh orang lain. Kalau anda pun murid-murid di rumah, kalau anda nak menerima anugerah seperti Nobel Prize, anda perlu mempunyai ciri-ciri yang cikgu telah nyatakan. Dan kalau anda dari sekarang mula mengaplikasikan, mula menyamai ciri-ciri ini dalam kehidupan anda, sudah tentu anda pun akan menjadi salah seorang yang berjaya seperti tokoh-tokoh dalam bidang sukan negara, dalam bidang ekonomi ataupun dalam apa jua bidang dalam negara. Jadi saya rasa ini sifat-sifat ni mesti ada kat murid-murid kita. Ya, betul. Baik, cikgu, bagaimana prestasi murid-murid kita pada hari ini? Secara keseluruhannya, keempat murid dalam skrin bersama dengan kita telah menjawab tahap 1, tahap 2, iaitu tahap penguasaan 1, iaitu berkaitan tentang ciri-ciri. Yang kedua, mereka telah kaitkan dengan masyarakat di sekitar, rakan sebaya dan lain-lain kepentingan, dan juga mereka telah mengekspresikan perasaan mereka apabila berdepan dengan isu yang berkaitan tentang keperibadian. Baik cikgu, di mana kita nak dapat bahan-bahan ni cikgu? Okey, kesemua bahan termasuk slide dan sesi pengajaran kita, murid-murid boleh berterima daripada laman sesawang Delimaku. Okey, baik. Kita nak ucapkan terima kasih kepada Cikgu Somu. Nak jumpa Cikgu Somu? Pi Pining nah. Okey, terima kasih cikgu. Kita berakhir di sini dan terima kasih kepada murid-murid yang terus setia bersama dengan kita. Ada rezeki kita jumpa lagi. Bye-bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.